Assalamualaikum. Hari tu kami lunch dekat Belawai. Belawai kat Tanjung Manis. Lawang sini. Eh, no. Check lah. Macam mana tanya? I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 and we don't give a dang, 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 dang about nobody. Itu adalah Belawai. Ini adalah tempat makan Belawai. Iftitah Restaurant Resort. Iftitah Restaurant Resort. Setahulah kemarin yang buka besi. Bagaimana? Terbang gelap ya. Wow, baru dah sampai dah. This one is nasi ayam untuk anak-anak saya. And the extra chicken and the extra plates. Ooh, sedapnya. Baunya pun dah menusuk kalbu. Oh no. Okay, tu ada nasi ayam Belawai, nasi ayam Belawai. Harganya murah je, RM5 je. So nice. Okay, makanan semua dah sampai. Jomlah kita makan. Perut dah lapar ber. So welcome to the end of this video guys. So don't forget to hit like button and tekan button subscribe ya. Free, you know, free. Bye bye.